Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, marilah sama-sama kita berdoa, doa-doa perlindungan dan doa afiat untuk tubuh badan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Allahumma afina fi abdanina, Allahumma afina fi asma'ina, Allahumma afina fi absarina wa tahhir qulubana ya rabbal alamin. A'udzu bikalimatillahi tammah. Alhamdulillah, sekali lagi pada episod yang ke-52 ini kita mengambil satu lagi manfaat makan daging kambing untuk kesihatan. Di mana kita telah mengambil pada episod yang ke-50 tentang khasiat makan daging ikan yang segar dan mengelakkan makan daging merah yang diproses. Maka kali ini kita akan ambil, pada episod yang lalu kita telah ambil manfaat memakan daging ikan, di antaranya mencegah terjadinya penyakit jantung. Dan kita juga telah mengambil bagaimana nak memilih ikan yang sihat, yang baik, yang penuh dengan omega 3 dan sedikit kurangnya merkuri yang terdapat pada ikan tersebut. Di antara yang tertinggi dalam listnya adalah ikan salman. Yang kedua ikan mackerel atau ikan tenggiri yang kecil. Yang ketiga ikan sardin. Yang keempat ikan herring. Dan yang kelima adalah trout fresh water, maknanya ikan trout, maknanya ikan air segar. Dan yang keenam adalah codfish ataupun ikan putih. Maka pada minggu ini insya-Allah sahabat-sahabatku khazanah Islam, kita akan ambil satu lagi tentang petua harian untuk mencegah penyakit. Kita akan ambil di antaranya adalah berriyadhah, berdoa, berdiet aturan makanan yang seimbang. Yang ketiga berpuasa 3 hari dalam sebulan ataupun sekurang-kurangnya puasa Senin Khamis. Yang keempat minum air alkaline ataupun air yang dimasak yang cukup 1.3 liter bagi orang yang mempunyai saiz badan yang kecil ataupun 1.5 liter bagi orang yang saiz yang sederhana dan besar. Yang kelima, menghirup udara yang segar ataupun sekitaran yang baik ketika kita keluar dari rumah. Yang keenam, senaman atau pergerakan badan walaupun sekedar berjalan kaki setengah jam 40 minit. Yang ketujuh, pastikan kita mendapat rehat yang cukup, tidur awal, bangun awal. Selain daripada yang boleh memberi kita kecergasan adalah lakukan kerja-kerja amal. Amal jariah, kerja-kerja dakwah, kemasyarakatan dan berjuang fi sabilillah. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang mengamalkan gaya hidup sihat. Nah, pada minggu ini episod yang ke-52 tentang manfaat makan daging kambing merah yang segar. Dikatakan maksud surah Tur ayat 22, dan penduduk syurga itu kami tambahi mereka dari masa ke masa dengan buah-buahan dan daging jenis yang mereka ingini. Begitu juga surah Waqi'ah, wa lahmi tayrin mimma yashtahun, serta daging burung dari jenis-jenis yang mereka ingini. Ibnu Majah dalam sunannya meriwayatkan daripada Abu Darda yang mengatakan bahawa Nabi SAW bersabda bahawa raja makanan penduduk dunia dan penduduk syurga adalah daging. Jadi sama ada ia daging merah, daging kambing, ataupun daging lembu, ataupun daging unta tadi.
Muhammad Awasi mengatakan daging dapat meningkatkan daya penglihatan yang baik. Seterusnya Az-Zuhri menyatakan dalam kitab Tibbun Nabawi oleh Ibn Qayyim Al-Jauzi bahawa memakan daging boleh meningkatkan stamina sehingga 70 kali ganda. Muhammad Ibn Wasi membalas daging boleh meningkatkan daya penglihatan yang baik. Begitu juga riwayat hadis daripada Ali ibn Abi Talib bahawa Nabi SAW bersabda, makanlah daging. Yang dimaksudkan di sini adalah daging kambing. Kerana daging boleh mencerahkan warna kulit dan mengecilkan perut dan memperindahkan tubuh badan. Daging merah yang segar sendiri adalah berbagai jenis. Masing-masing dibezakan antara satu dengan yang lain, antara daging kambing ataupun daging lembu ataupun daging unta berdasarkan kepada kualiti daging tersebut. Manfaat daging kambing. Daging kambing termasuk dalam jenis daging merah yang boleh dimakan, dikonsumsi oleh masyarakat di seluruh dunia. Manusia di daerah Meksiko, Saudi Arabia dan India, Pakistan, dalam masyarakat yang sudah memakan daging kambing sejak berabad-abad lamanya. Namun sedikit sekali kesan sampingannya. Dan kita kena bijak memilih daging kambing yang segar, yang merah, yang disembelih secara halal dan thayyibah. Manfaat daging bagi kesihatan mengikut Tibbun Nabawi oleh Ibn Qayyim Al-Jauzi. Meskipun banyak yang menghindari, khawatir daging kambing ini, namun tidak dinafikan kemungkinan manfaat daging kambing ada baik untuk kesihatan tetap ada. Malahan sahabat-sahabatku, beberapa ahli nutrisi berpendapat bahawa kandungan gizi daging kambing yang lengkap sangatlah baik untuk kesihatan harian anda. Namun harus memilih daging merah yang segar. Begitu juga dalam hadis terdapat dalam kitab Ibn Qayyim Al-Jauzi mengatakan bahawa yang terbaik adalah daging kambing biri-biri yang berusia 1 tahun ataupun dinamakan taisun, anak kambing. Yang baik daging biri-biri berwarna hitam. Daging terbaik adalah yang paling jauh dari tulang. Maksudnya yang jauh daripada tulang rusuk yang belakang ini, yakni bahagian kanan lebih baik kualitinya berbandingkan dengan perut kita daripada bahagian kiri. Dalam Sahih Bukhari, Nabi SAW dikatakan lebih suka memakan daging bahagian paha, sebelah kaki kanan tadi. Daging bahagian belakang amatlah berkhasiat dan boleh menambahkan darah yang bersih. Ini mengikut Ibn Qayyim Al-Jauzi. Apa saja kandungan gizi daging kambing yang sebenarnya? Ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam, menurut Nutrition Data Corp, berikut kandungan nutrisi daging kambing setiap 100 gram jika kita makan sehari, yang mana kandungan kalorinya 234 kalori dan dari lemak besar dan lemaknya sebesar 100 kalori. Lemak 11 gram dapat memenuhi 17% keperluan harian. Lemak jenuh 5 gram 26% dan kolesterol 109 mg mencukupi 36% keperluan harian. Dan terdapat juga sodium 135 mg mampu mencukupi 6% keperluan harian dan masih banyak lagi. Jadi ini yang mana kita lihat kadar nutrisi yang terdapat pada daging kambing yang segar. Begitu juga dikatakan kandungan gizi daging kambing yang sebelah atas hanyalah sebahagian kecil dari banyaknya nutrisi yang terkandung di dalamnya. Nutrisi-nutrisi ataupun zat-zat itulah yang menjadi manfaat daging kambing untuk kesihatan
sangatlah besar. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, daging kambing satu ini mengandungi protein yang cukup tinggi dengan lemak yang cukup rendah kalau sekiranya daging segar yang merah. Berikut informasi atau maklumat selengkapnya mengenai khasiat daging kambing. Di antaranya dikatakan komponen dan mineralnya dan vitaminnya dan amino asidnya. Dikatakan energi 109 kK ataupun kalsium 13 mg ataupun thiamin 0110 mg dan seterusnya. Jadi itulah yang mana kita lihat kadar kolesterol sebenarnya tidak banyak kalau kita pandai memilih daging kambing yang segar dan merah, kaliumnya dan sodiumnya. Seterusnya sahabat-sahabatku khazanah Islam, di antara manfaat daging kambing yang segar ialah menjaga kesihatan jantung kita. Apakah kamu sering mendengar orang berkata daging kambing dapat meningkatkan kolesterol jika berlebih-lebihan? Adakah ini benar ataupun tidak? Yang sebenarnya adalah anggapan yang salah. Kerana sebenarnya setiap 100 gram, berat 100 gram daging kambing hanyalah 1 gram kolesterol kalau kita pandai memilih daging kambing yang segar. Seterusnya, daging kambing tidak akan membuat kadar kolesterol dalam tubuh meningkat. Malahan daging merah ini membantu menjaga kesihatan jantung kita. Ini kajian telah terbukti yang mana ia dapat mencegah arteriosclerosis, penyakit jantung korona dan masih banyak lagi. Namun ada juga yang masih ragu-ragu terhadap memakan daging kambing. Lebih-lebih lagi mereka menjadi penderita high blood pressure. Yang kedua, di antara manfaatnya, daging kambing merupakan salah satu sumber zat besi, vitamin B, kolin dan selenium yang cukup tinggi. Kandungan kolin dan selenium tersebut dapat menangkal, menyerang serangan kanser dan mematikan dalam organ-organ tubuh badan kita insya-Allah. Selain itu, sahabatku khazanah Islam, daging kambing juga termasuk daging yang mengandungi asid linolik terkonjungsi ataupun CLA, di mana kandungan asid tersebut mampu mencegah adanya peradangan ataupun dia panggil inflammation, penyebab kanser ataupun tumor yang ganas. Yang ketiga, manfaat daging kambing dapat bantu menurunkan berat badan, asalkan bukan yang berlemak dan daging yang segar. Siapa yang ingin berat badannya turun, maka amalkanlah makan daging kambing merah yang segar. Sekurang-kurangnya 100 gram. Jika kamu salah satunya, maka makanlah daging kambing secara rutin. Daging kambing merah satunya ini mengandungi protein yang cukup tinggi dan lemak yang cukup rendah, sehinggalah akan membantu mengontrol berat badan dan mencegah obesiti, kegemukan. Yang keempat, kajian telah terbukti bagi ahli olahragawan dan begitu juga pembina badan ataupun dia panggil mereka yang dikatakan mengambil berat, yang mengangkat berat badan ataupun heavy weight di kalangan mereka yang menjaga tubuh badan yang cantik dan berat. Dikatakan bahawa tidak hanya sampai di situ sahaja. Memakan daging kambing ternyata juga boleh meningkatkan metabolisme pembakaran lemak dalam tubuh badan kita. Mengingatkan daging ini mengandungi vitamin B yang bermanfaat untuk membantu pembakaran kalori dan lemak, asalkan kita pilih daging merah yang segar. Yang kelima, dapat mencegah anemia ataupun dikatakan kekurangan sel darah merah. Ini dapat terjadi kerana zat besi dalam tubuh mengalami penurunan. Manfaat daging kambing selanjutnya adalah meningkatkan jumlahnya sel
darah merah ataupun dipanggil hemoglobin tersebut bagi orang yang penyakit anemia. Kandungan zat besi dalam daging kambing cukup tinggi, bahkan boleh dikatakan lebih tinggi daripada kandungan zat besi dalam telur ayam atau yang kita makan, telur yang notabenanya sudah cukup terkenal sejak dahulu. Dan begitu juga dikatakan menurut sebahagian kajian, mencegah bayi yang lahir cacat. Bagi wanita yang hamil terkait dengan khasiat makan daging kambing merah untuk anemia menambahkan sel darah merah. Kandungan zat besi tersebut dapat juga mencegah bayi lahir cacat kerana akibat apa dia panggil tadi, anemia, kekurangan zat sel darah merah. Hal ini terjadi kerana kandungan zat besi tersebut mampu mencegah anemia pada bayi dan ibu yang hamil dalam diet prenatal. Sehingga pertubuhan janin tersebut akan berjalan secara optimal dan normal insya-Allah asalkan dia memakan kadar daging kambing segar yang cukup dan tidak berlebih-lebihan. Untuk mengadakan manfaat, untuk mendapatkan manfaat daging kambing segar bagi ibu hamil, seorang ibu dapat memakannya secara rutin mulai daripada kehamilan 3 bulan pertama. Tetapi hanya 2 kali seminggu, sekadar 100 gram sahaja sehari, sebagaimana diet kita memakan daging ikan yang segar untuk menambahkan omega 3. Selain mencegah bayi lahir cacat dalam pemakanan daging kambing yang segar, kandungan mineral alami lainnya juga dapat mengimbangi suplai asupan darah dari ibu ke janin. Jadi ini antaranya adalah manfaat memakan daging kambing yang segar. Sekurang-kurangnya 100 gram dalam 2 kali seminggu. Seterusnya, yang keenam, mengurangi nyeri ataupun saat haid ataupun menstruasi. Ini biasa berlaku pada kaum wanita yang sedang mengalami haid. Mereka akan merasakan nyeri yang begitu dahsyat. Ataupun senggugut tersebut sebenarnya wajar mengingatkan ketika haid. Zat besi dari tubuh banyak terbuang. Maknanya apabila berlakunya haid, banyak zat besi daripada darah yang keluar terbuang. Untuk memenuhi kandungan zat besi kembali dan mengurangi rasa nyeri, seorang wanita memakan daging kambing secara rutin setiap hari 100 gram ketika haid. Dengan demikian, keperluan zat besi untuk tubuh dapat terpenuhi secara optimal dengan syarat makan daging kambing yang segar dan merah, bukan daging kambing yang diproses. Yang ketujuh, dapat bantu tentang kesihatan kulit. Dikatakan mengikut kajian, manfaat daging kambing selanjutnya adalah mampu menjaga kesihatan kulit kita. Daging kambing tidak hanya mengandungi vitamin B, bahkan kolin, selenium, tetapi daging kambing tersebut mengandungi vitamin B12 yang cukup tinggi. Menurut pakar ahli nutrisi mengatakan kandungan vitamin B12 akan membantu menjaga kesihatan kulit kita. Mulai dari menjaga kekencangan kulit, masih lagi banyak manfaat yang lain. Yang ke-8 dikatakan mengikut sebahagian kajian, saya sendiri belum dapat mengkajinya secara mendalam. Dikatakan daging kambing mengandungi senyawa omega 3 yang cukup tinggi, sama juga ketika kita memakan daging ikan yang segar, kandungan tersebut terserneji secara sempurna bersama dengan B12, omega 3 dan B12. Omega 3 bermanfaat untuk mencegah anak autistik ataupun autism kerana salah satu kandungan gizi daging kambing tersebut mampu mencukupkan perkembangan sistem saraf pusat dan otak bayi
sedangkan kandungan vitamin B12 sangatlah baik untuk menenangkan fikiran dan mengatasi stres dan depresi yang berat mengikut kajian. Yang kesembilan, sahabat-sahabatku khazanah Islam, mencegah penyakit strok dan ginjal. Dikatakan manfaat daging kambing untuk mencegah strok dan ginjal sebenarnya sangatlah besar. Dengan syarat kita memilih daging kambing yang segar dan merah, bukan daging kambing yang sudah dibekukan ataupun daging kambing yang sudah diproses. Tetapi banyak masyarakat yang tidak mengetahuinya. Ketahuilah manfaat ini dapat muncul disebabkan kerana daging kambing tersebut mengandungi kalsium yang tinggi serta kandungan sodium dan natrium yang rendah. Kalsium akan membantu melarutkan sodium dan natrium pula dalam tubuh badan, di mana penimbunan natrium dan sodium itu biasanya menimbulkan strok dan penyakit batu ginjal. Ini mengikut kajian. Maka dari itu, manfaat yang ke-10, sahabat-sahabatku khazanah Islam, bahawa sumber energi yang cukup besar terdapat pada daging kambing yang segar. Lemak, protein dan kalori dalam daging kambing lumayan tinggi. Kandungan ini akan membuat tubuh kita tetap fit selama menjalani aktiviti kegiatan harian, beriadah. Menariknya lagi, kandungan protein yang tinggi dari daging kambing tersebut juga bermanfaat untuk membantu mengontrol berat badan secara optimal. Inilah yang dilakukan oleh pembina-pembina badan, pembina-pembina berat badan, di mana mengapa mereka harus makan daging kambing dan begitu juga telur. Hampir 10 biji, yang ada mengatakan 20 biji bagi mereka yang mengamalkan untuk menguatkan berat badan. Selanjutnya yang ke-11 dikatakan menjaga kekuatan tulang. Tidak boleh kita nafikan memang manfaat daging kambing untuk tulang dan gigi sangatlah besar. Daging tersebut mengandungi senyawa kalsium yang dapat mencukupkan pertumbuhan tulang pada anak-anak dan mencegah osteoporosis pada orang dewasa yang mengalami masalah kereputan tulang. Ataupun dikatakan condition character by loss of bone cell, osteoporosis. Selain itu, setiap 100 gram daging kambing juga mengandungi fosfor sebanyak 272 mg. Kandungan fosfor tersebut menurut para ahli gizi dapat mencukupi 27% keperluan harian kita, insya-Allah. Yang ke-12, sahabat-sahabatku khazanah Islam, daging kambing yang segar dapat meningkatkan sistem kekebalan ataupun dipanggil immune system. Dan manfaat daging kambing terakhir yang boleh kamu dapati, diperkaya dengan kandungan selenium. Daging kambing boleh dikira mengandungi antioksidan yang cukup tinggi. Menurut kajian ini, seperti kita ketahui bersama, kandungan antioksidan sangatlah baik untuk meningkatkan immune system ataupun sistem kekebalan tubuh badan kita dari berbagai macam serangan penyakit. Saya berpengalaman selama lebih kurang 10 tahun hidup di negara Arab, dan saya amat hairan mengapa orang Arab pagi, petang, siang, malam memakan daging kambing. Yang boleh dikatakan hampir setiap hari itu antara 100 hingga 200 gram. Namun mereka jarang sekali kena penyakit tekanan darah tinggi, kolesterol, serangan jantung dan sebagainya. Jadi kajian mengatakan kerana mereka makan daging kambing yang segar, bukan daging kambing yang sudah diproses ataupun dibekukan. Namun tetap kita mengakui bahawa di sana ada side effect, kesan sampingan daripada makan daging kambing. Bahawa di antaranya secara berlebihan, kalau kita memakan daging kambing secara berlebihan juga tidak baik untuk kesihatan. Jadi aturan makanan untuk orang yang normal, yang sihat, kamu boleh memakannya secara rutin, maksimal 1 hari sekali
yakni 100 gram, jangan sampai berlebih-lebihan. Adapun penderita high blood pressure, maka aturan makanan untuk tubuh yang kurang fit ini sebaiknya batasi memakan daging kambing, terutama, ingat, terutama sekali daging kambing yang diproses ataupun daging lembu yang diproses sebagaimana banyak terdapat pada fast food, makanan segera yang amat digemari oleh anak-anak muda pada hari ini. Seterusnya, efek sampingan daging kambing bagi kesihatan tubuh badan. Apabila kamu memakan daging kambing secara berlebih-lebihan, lebih daripada 100 gram sehari, ada beberapa kesan sampingan yang boleh menyerang anda, di antaranya adalah hipertensi ataupun high blood pressure. Sebab kandungan zat besi daging kambing yang terlalu tinggi akan meningkatkan tekanan darah. Lebih-lebih lagi kalau kita ambil daging kambing yang lemaknya berlebih-lebihan. Kolesterol meskipun hanya 1 gram, tetapi kalau jika sehari kamu konsumsi ataupun kita makan 100 gram daging kambing, maka seminggu kolesterolnya akan meningkat secara drastik. Jadi kalau boleh, pilihlah daging kambing yang segar dan merah. Ada juga kajian mengatakan mereka yang penderita diabetes. Penderita diabetes tidak dianjurkan memakan daging kambing ini, mengingatkan daging kambing dapat meningkatkan kadar gula darah menurut sebahagian kajian. Dan begitu juga menurut Food and Safety Inspection Service, FSIS, cara memilih daging kambing yang sihat sebenarnya sama dengan pemilihan daging domba ataupun kambing biri-biri. Sebab kedua daging ini memiliki bentuk warna dan kandungan yang hampir mirip sama. Nah, inilah di antaranya daging kambing yang berkualiti baik diketemui dengan warna merah jambu ataupun merah segar, dan daging halus dengan lemak putih ternyata menyebar, ada dipanggil lemak putih. Lemaknya menunjukkan sedikit, tidak banyak. Apabila kamu menemukan daging kambing selain daripada kriteria di atas, usahakan janganlah membelinya, kerana kandungan lemaknya begitu tinggi. Jadi pastikan setiap 100 gram daging merah yang segar hanya 1 ataupun 2% kandungan lemak. Ikut aturan makan yang betul. Maknanya informasi seputar manfaat daging kambing dan kesan sampingan bagi kesihatan tubuh badan anda. Jadi intinya adalah daging kambing sebenarnya sangat bermanfaat asalkan kita makan tidak berlebihan daripada 100 gram. Oleh sebab itu, mendapatkan semua manfaat daging kambing di atas, makanlah sesuai dengan aturan yang betul. Pertama, pastikan daging kambing itu adalah daging kambing yang segar dan merah, yang hampir 90% adalah daging merah dan 10% sahaja lemaknya. Sekali lagi diingatkan bahawa bukan daging kambing yang dibekukan dalam peti ais ataupun daging kambing yang sudah diproses menjadi makanan segera yang sering diamal oleh anak-anak muda kita, yakni dalam budaya memakan fast food. Jadi mudah-mudahan insya-Allah kita bijak memilih daging kambing merah yang segar untuk manfaat kesihatan kita. Dan namun walaupun setiap 3 bulan kalau kita lazim memakan daging kambing yang segar setiap 3 bulan, pastikan kita membuat pemeriksaan doktor bagaimana kadar tekanan darah kita dan begitu juga kadar kolesterol yang terdapat dalam darah kita. Mudah-mudahan selamatlah membudayakan memakan daging kambing merah yang segar dan mengelakkan daging kambing yang sudah diproses dan dibekukan pada masa yang begitu lama. Maka dari itu bacalah bismillah dan carilah makanan yang halal dan thayyibah
Sebagaimana pesanan Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Baqarah ayat 168, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan thayyibah. Wahai manusia, makanlah, minumlah apa-apa yang telah kami karuniakan daripada bumi yang halalan thayyibah. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Janganlah kamu mengikut jejak langkah syaitan. Wa iyazbillah min zalik. Dan untuk bermanfaat dan barakat, amalkanlah doa. Walaupun doa ini daripada hadis yang lemah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar. Dan setelah makan, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka